Fatona, Humaira, Hakim, Ain, Alisa, Denis, Shawel, Zaki, Nabil dan Akila. Nama kumpulan kami ialah Malaysia Tanah Airku. Kami melukis logo ini kerana kami semua mempunyai sifat patriotik akan negara kami iaitu Malaysia. Logo ini bermaksud kami sayang akan Malaysia. Menara berkembang Petronas dan bunga raya merupakan satu identiti Malaysia. Oh, itu menara Petronas. Ingatkan, eh, siapa? Sekian, terima kasih. Kumpulan 10. Kumpulan 10 betul-betul bersemangat. Jadi oleh kerana